Hello, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Ya, siapa bercakap ni? Saya Aizuddin daripada Kota Tinggi Johor. Orang Kota Tinggi Johor. Wah, ya, ini ya. Tinggal di kawasan Kota Tinggi ni, rumah teras ke, rumah kampung ke, macam mana ni? Taman Sri Lalang. Oh, di kawasan itulah. Dan ini pengalaman yang anda nak ceritakan berlaku di kawasan rumah anda, dalam rumah anda macam mana, cik? Tidak, ni di luar kawasan. Apa yang berlaku? Silakan. Ada dua cerita lah yang pernah saya lalui. Yang pertama, hello. Silakan terus. Saya pun berdebar. Ini anda seorang diri kah sedang bercerita ni? Tak, isteri saya dengan nyusukan baby. Silakan pengalaman. Yang pengalaman pertama 2 tahun lepas. Isteri orang Kelantan. Jadi masa tu kami dalam perjalanan balik ke apa Kota Baru Kelantan. Untuk apa tu korban anak kami lah. Perjalanan tu saya dalam pukul 3 pagi tu lah. Di persimpangan apa tu Romping sana dekat Muazzam Shah. Jadinya dekat situ saya merokok. Sebab saya suka drive waktu malam, kenderaan kurang lah kan. Jadi bila time saya merokok tu, anak-anak saya semua belakang dah tidur dalam kereta. Dan isteri saya pun tidur sebelah lah. Jadi saya terbau, macam bau wangi tau, Casey. Saya pun gerakkan isteri. Saya cakap, you pakai minyak wangi ke? Mula saya bau macam Infinity yang minyak wangi yang saya terlalu pakai lah. Lepas tu isteri saya dengan mama itu, dia bangun cakap, tak ada lah, I tak pakai minyak wangi tau. Jadinya lepas tu saya buang lah rokok saya tu. Lepas saya tegur tu saya buang rokok. Saya naikkan tingkat apa semua. Dalam 5 minit gitu, bau dalam kereta saya macam bangkai tau. Jadinya ni saya pun berderau lagi ni, teringat lagi cerita tu kan. Jadinya kat situ, selepas setengah jam jalan, lepas pada jalan tu lah, baru kereta saya normal lah. Bau wangi dan busuk tu hilang lah. Ini dalam perjalanan nak balik kampung di Kelantan lah. Ya betul. Jadi kisah selanjutnya yang anda katakan, ada dua kisah tentang apa tu pula? Yang kedua, saya ni kaki pancing. Saya usahakan buat memancing lah di Tanjung Balau, Kota Tinggi. Okay, jadi yang kisah kedua ni, saya dengan kawan saya orang Cina lah. Okay, Cina ni sebab kadang-kadang orang Cina ni tak ada pantang larang tau. Dia suka cakap bukan-bukan lah dekat ni tengah-tengah pancing kan. Jadi saya satu kali tu, saya punya lebih kurang maghrib lah, lebih kurang dalam 5 minit nak maghrib itu. Pancing saya kena rentap dengan ikan tau. Saya anggap itu ikan tu lebih kurang dalam skala dalam 10 kilo kata lah. Sebab saya lawan lebih kurang 15 minit jugalah perlawanan tu. Tetapi kesi kan, bila naik ikan tu, dia punya besarnya sebesar macam lighter tau. Jadi warna dia warna emas kemasan gitu ni. Apa ni, ni macam ni dia cakap. Macam tu lah kan. Jadinya bila kat situ tu, kawan saya cakap, you jangan cakap macam ni. Apa, you tengok ini ikan pun, yelah saya belek-belek takut ikan tu dah kena entam dengan ikan besar ke apa kan. Tengok putih dia pun tak ada apa-apa cala ke si. Jadi kat situ kawan saya cakap, dia macam maki lah Cina. Selang lepas tu saya lepaskan semua lah ikan tu. Tengok ikan tu hidup tau. Letak dekat dalam air, ikan tu pun berjalan. Jadi kawan saya yang Cina tadi maki tu, dalam 5 minit lepas tu dia punya joran pula kena kentap. Jadi masa dia tengah lawan-lawan tu, dalam lebih kurang 5 minit lah, sekali naik macam satu timbul tau. But saya ni lebih kurang panjang 28 kaki. Satu ikan merah besar, dia lebih besar pada put tu. Itu pengalaman saya tu lah. Lepas tu saya terus potong tali saw saya, terus saya cabut dari tu. Tapi Cina yang kawan saya cakap, tak apalah bagi saya lawan. Dia cakap, saya punya pancing ni spek boleh naik 20 kilo kat situ, dia cakap kan. Saya cakap, apa-apa nanti kita dekat tebing nanti kita ceritalah. Jadi itulah pengalaman saya, Casey. Yang buat saya tak boleh lupa lah sampai sekarang tu. Terima kasih Cik Din. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tidak, teman kita daripada Kota Tinggi Johor yang berkongsi pengalaman.